Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita pada video yang kedua, iaitu untuk pembelajaran yang kedua. Okey, untuk topik perbincangan kita pada hari ini adalah kata ganda. Okey, sebelum tu Ustazah pernah menerangkan tentang makna kata ganda pada pembelajaran yang terdahulu dalam kelas, betul? Okey, hari ini Ustazah akan menggunakan topik yang sama tapi lebih secara mendalam lah. Okey, untuk pengetahuan murid-murid semua, kata ganda ini merujuk kepada proses pengulangan kata secara keseluruhan atau pada bahagian-bahagian yang tertentu sebagai makna yang telah dimaklumkan oleh Ustazah. Kata ganda ini terbahagi kepada 4. Okey. Yang pertama adalah kata ganda seluruh atau penuh. Yang kedua adalah kata ganda separa. Yang ketiga adalah kata ganda berentak dan berirama. Yang keempat adalah kata ganda berimbuhan. Okay, Ustazah akan terangkan satu persatu untuk kata ganda tersebut. Okay, sebenarnya untuk kata ganda seluruh atau penuh, dia melibatkan seluruh kata dasar yang diulang. Contoh dia adalah buku. Perkataan buku adalah kata dasarnya. Tapi bila kita menggandakan perkataan buku, dia akan menjadi buku-buku. Okay, contoh yang kedua adalah perkataan murid. Okay, murid ini bila digandakan menggunakan perkataan ganda penuh, perkataan murid akan menjadi murid-murid. Okey, kata ganda yang kedua adalah kata ganda separa. Okey, kata ganda separa ini melibatkan kata ganda yang mengalami pengulangan suku kata pertama pada asalnya. Selain itu, bunyi vokal pada suku kata pertama berubah menjadi vokal yang dilambang dengan huruf I. Okay, contoh untuk kata ganda separa adalah layang. Layang adalah kata dasar. Bila dijadikan kata ganda separa, layang, perkataan layang akan menjadi lelayang. Okay, contoh kedua adalah perkataan kuda. Perkataan kuda bila menggunakan kata ganda separa, perkataan kuda akan menjadi kekuda. Okey. Kata ganda yang ketiga adalah kata ganda berentak atau berirama. Okey, apa maksud kata ganda berentak atau berirama ni? Okay, Ustazah akan terangkan. Untuk perkataan kata ganda berentak atau berirama merujuk kepada proses menggandakan kata dasar mengikut rentak bunyi tertentu. Contoh dia adalah perkataan kuih, muih. Atau yang kedua adalah batu, batan. Dan perkataan ketiga adalah lauk, pauk. Ketiga-tiga perkataan ini menggunakan kata ganda berirama yang mengalami proses menggandakan kata dasar mengikut rentak bunyi yang tertentu. Okey, yang keempat iaitu yang terakhir sekali, kata ganda berimbuhan. Okey, kata ganda berimbuhan ini melibatkan imbuhan sama pada awal, apitan, sisipan dan akhiran. Okey, awalan. Apa itu awalan? Awalan adalah kata ganda yang digandakan pada awal ayat. Contoh dia bermain-main. Bagi kata dasar, perkataan main adalah main. Tapi bila digandakan, dia menjadi bermain-main. Okay, yang kedua, contoh yang kedua adalah perkataan tolak. Okey, tolak adalah kata dasarnya. Tapi bila
perkataan tolak ini diapitkan, dia menjadi bertolak-tolakan. Okey, di mana perkataan bertolak-tolakan ini apitannya adalah pada perkataan ber dengan kan. Tolak adalah kata dasar. Jadi bila diapit, perkataan dasar tolak menjadi bertolak-tolakan. Okey. Yang seterusnya adalah sisipan. Sisipan ni merujuk pada perkataan yang disisipkan di tengah-tengah antara kata dasar. Contoh dia tulang. Perkataan tulang adalah kata dasar. Bila menerima sisipan bagi kata ganda berimbuhan, jadi perkataan dasar tulang menjadi tulang-tulangan. Yang terakhir sekali itu yang keempat adalah akhiran. Akhiran ini merujuk kepada perkataan dasar yang menerima imbuhan akhiran pada perkataan tersebut. Contoh dia wangi. Okey, perkataan wangi adalah kata dasar. Bila menerima imbuhan akhiran, perkataan wangi menjadi wangi-wangian. Okey, itu adalah antara 4 contoh bagi perkataan kata ganda. Yang pertama adalah kata ganda seluruh. Yang kedua adalah kata ganda separa. Yang ketiga adalah kata ganda berentak atau berirama. Yang keempat adalah kata ganda berimbuhan. Okay, Ustazah harap setelah penerangan daripada Ustazah, murid-murid dapat memahami lebih mendalam tentang topik yang dipelajari. Okey, Ustazah harap dengan adanya video daripada Ustazah ni, murid dapat menjawab soalan yang akan diberikan oleh Ustazah dengan baiklah. Okey, itu saja untuk hari ini. Terima kasih.